Nak. Yeay. Không phải nãy đâu bà. Pusing kenapa? Teruslah. Do something. Oma, bukan Oma. Pusingnya. Terus dulu. Okay. Ini takut, Mami. Mama, Mama, Mama. Terus dulu. Banyak lagi ruang depan tu. Okay, baru belok. Mama, ini tak reti driving lah, Mama. Memanglah tak reti. Ini kan namanya main-main. Petak parking. Okey, ni cukup dah. Ni banyaklah ni semua ni petak parking. Cuma aim satu petak je waktu masukkan kereta. Kat mana? Kat mana cik ya? Depan ni, depan ni. Okey dah. Op. Yeay. Betul tak? Ha, tadi ibu dia macam kat tepi-tepi ni kan? Okay, Mama. Peace. Ma.
ulala, lecum, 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 ulala, burung kakak dua. Eh, jatuh. Tak nak lari. Apa perasaan hari ni? Dah 2 tahun kita tak naik. Setelah 2 tahun kita tak naik kan? Ding, ding.